Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. La gema takbir di pagi raya, menyambut Syawal bulan mulia. Bersyukur insan pada Yang Esa, berhari raya kita semua. Mohon maaf doa restu darimu ayah ibu. Di pagi hari raya, di kelas kasih anakmu ke insan. Cena, okey tak? Tak macam Aaron Aziz pun. Ku bersyukur insan pada Yang Esa, berhari raya kita semua. Bu Bekah! Kap! Mereka mungkin cek tang tua hai set sakti ni ya? Roh mung tang nan leh ni! Mereka ni cek marap rau! Nata kileh! Lalu! Mama, saya tham hai! Bap ni mereka cek set ni ya? Assalamualaikum. Hello Mba. Apa yang ada? Korang nanti. Sungkar apa yang ada itu? Alhamdulillah, impilajang. Hey Mba. Nanti Malaysia aja nih. Hey Gambia. Hey Mba. Definitely Mba mata bagi jele lagi nanti menasalola. Hey ngamul bela miski. Em pun nang ka fuñol ni ndo mal ani mbari musolu. Mba masa way ni ka fuñu mal le kam batu way nka tale nka funtile. Okay, ko mbatu kané ni moto abaraka baake. Assalamu alaikum. Kalau cepat lah poh, nampak kita mau demo, kita tim lah ni. Kita nak balik kamera, kita pasti mahal. Relax lah, bro. Yelah, demo. Relax, boh. Demo bawa lah, nampak. Kau dah lipung kat ni. Demo lama, demo bawa lah. Kau yang pula kena saya, boh. Tak apa? Apalah. Yelah, boh. Kau yang tahu demo perah teket bah hilir. Tapi tak apalah, kita raya dengan kereta sewa ni lah. Balik jangan marah-marah. Kita ke hari ni hari raya. Ya, maaf lah. Ya, kami pun minta maaf juga. Muju ada kereta sewa ni. Mungkin kita pergi kelas dia. Oh, ya dah. Ni baru saing betul-betul. Demo kah.